pemenang anugerah juara lagu 35. Sabar, kita bagi draft dulu. Jatuh kepada komposer dan penulis lirik orang yang sama. Noki Lokabi dan Ezra Kong, lagu gila nyanyian Toka Ashraf, Noki dan Lokabi. Ucapan untuk peminat-peminat di luar sana. Assalamualaikum. Thank you so much Ezra Kong, Warner Music, Black Haken, Loka, Noki. Semua tulang belakang gila. Thank you so much. Para juri, thank you so much. Yes, kami yakin dengan lagu ni. Lagu ni memang lain daripada yang lain. Terima kasih anugerah juara lagu. Tolong thank you semua. Tu siapa yang terlibat semua, Ezra, Warner Music, Black Haircat, Noki, kakak, baby, I love you, Yusof Bintang, my family. Yeah, thank you lain, Mama Adam semualah. Thank you so much. Thank you semua yang undi. Noki lah. Orang tak undi. Terima kasih juri. Assalamualaikum semua. Noki tak expect boleh dapat title ni, alhamdulillah rezeki Allah bagi awal daripada orang lain. Noki first time sampai sini. Thank you family, thank you semua yang bantu Noki untuk sampai ke sini. Alhamdulillah, terima kasih. Yeah. Tapi kan kita nak dengar Ezra Kong. Ezra Kong. Ezra. Kita dengar Ezra berucap sedikit. Ezra. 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 Okay, terima kasih TV3, RTM, AJL, Team Warner, rakan seperjuangan saya yang menonton di rumah, stay safe. Terima kasih. Wow! Sekali lagi itulah dia juara anugerah juara lagu 35, lagu gila nyanyian Kakak Ashraf, Noki dan Loki.